Perdana Menteri menyatakan bahawa berita tentang permohonan maaf daripada pihak Meta ini telah pergi ke seantero dunia, sampai ke dunia Arab. Sepatutnya Datuk YBTM, Meta should not have made this mistake in the first place. This is not the first time Meta has made this mistake, and I fear this might not be the last time. Sengaja saya sebut dalam bahasa Inggeris supaya mereka boleh faham. Saya risau kalau saya sebut dalam bahasa Melayu, bila auto translate jadi benda lain. Itu yang berlaku.